So kita dah sampai dekat jantan Cycro ni sekarang. Duduk jap. Kematu lah, dah lama kot. Dah 2 bulan tak balik Melaka. So kematu sikit buntut ni. So kita chill-chill dulu. Tengok macam mana. Lepak sini dulu. Lepak sini dulu. Tengok apa main ni. Abang idola saya. Biru R sekejap lah. Biru R guys. Ni biru R guys. Inilah idola saya. Dia lah punca. Saya terjebak dengan SYR ni. Ni cara dia nak mengelakkan daripada tu cari. Aku punya dah cari lah. Inilah idola saya. Idola saya. Ni dia idola saya ni. Idola saya ni. Macam biasa-biasa apa ni. Mantu Pak Abu. Ni lah idola saya. Nampak peletihan kesian dia. Kesian dia. Okay, dah ambil cake brownies daripada Bozana. So sekarang kita nak handuit balik. Hantar ni sekejap. Dah habis shopping hari ni. Baju semua kat belakang. So yeah, itu je kot perkongsian hari ni. Malam ni mungkin nak pergi makan-makan dengan parent aku. Sambut anniversary yang ke 37 tahun mak bapak aku. Then tu sajalah. Tu balik tidur. Kot kalau tak melepak mungkin tidurlah. Lepas tu esok kita keluar lagi. Alright, itu saja perkongsian untuk kali ni. Dah balik Melaka. Nanti hari Selasa sahur. Barulah nak, apa orang kata tu, nak balik ke Melaka lepas sahur. Gerak pagi kot. Sejuk-sejuk, santai. Puasa kan. Okay. Lain tak ada apa kot perkongsian untuk kali ni. And aku nak ucapkan selamat berpuasa kepada semua umat yang menganut agama Islam. Puasa tau, jangan tak puasa. Jangan hashtag jangan jadi budak plastik hitam. Alright, ciao.